Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Satu lagi pendedahan paling hangat berkait dengan Najib Dah lama masuk penjara, tapi makin hangat, makin hangat dan makin hangat Mampukah Najib terlepas lagi daripada penjara dengan pendedahan demi pendedahan yang luar biasa Hari ini pendedahan di mahkamah paling mengejutkan kita Kata pendakwa raya Jolo bukan watak rekaan dia betul-betul wujud. Ahli perniagaan dalam buruan Lotiak Jo atau Jolo berada di mana-mana, termasuk dalam percutian keluarga Najib Razak di atas kapal layar. Anda pasti sudah menonton dan melihat gambar keluarga Najib Razak berada di sebuah kapal layar yang sangat mewah. Dalam gambar itu turut disertai anak Najib dan istri kesayangan Najib iaitu Rosma Mansur dan lebih parah lagi dalam gambar itu memang menunjukkan kalibat Jolo dalam gambar itu Jolo tersenyum tersenyum senyum dan geram juga lah lihat senyuman dia kan Aa, kita harap sebenarnya Jolo cepat-cepat ditemui dan dapat dibawa balik ke Malaysia kita mahu sebenarnya kebenaran kita mahu sebenarnya keadilan kalau najib memang tak bersalah kita harap ada orang yang dapat dipertanggungjawabkan khususnya jolo tapi menghairankan jolo masih belum dapat ditangkap dan jolo masih lagi belum dimasukkan ke penjara belum berjaya disumbat ke penjara yang tersumbat di penjara bekas perdana menteri najib razak kadang-kadang kita simpati jugalah kan Najib Razak Perdana Menteri banyak menyumbang kepada kemajuan Malaysia dia pula yang menjadi kambing hitam yang tak lagi berjaya dipenjarakan ialah Jolo Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram Garib memberitahu Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bahawa perkara itu menjadi sebab kenapa lembaga pengarah dan pengurusan 1MDB mendengar arahannya Pihak pendakwaan kemudian menunjukkan gambar Jolo bersama Najib dan keluarganya semasa percutian di perairan Perancis dan Greece antara tahun 2009 hingga 2010. Akram berkata, bekas pengerusi 1MDB Muhammad Bakke Saleh berkata, nampak Jolo keluar masuk dari pejabat Najib ketika tertuduh menjadi menteri kewangan. DPP juga berkata, Bakke memberikan keterangan bahawa dia bercakap dengan Najib melalui telefon yang diserahkan oleh Jolo. Katanya, bekas pegawai khas Najib Amhari Effendi Nazaruddin pula berkata, dia sering nampak Jolo di rumah bekas Perdana Menteri itu di Lagak Duta, Kuala Lumpur. Lo Teok Jo, Jolo, dia bukan watak rekaan, dia dikenal pasti oleh saksi melalui gambar-gambar yang diserah kepada mahkamah. Dia orang betul-betul. Dia ada di mana-mana dalam kes ini dari awal hingga akhir. Dia terlibat dalam banyak perkara dan banyak transaksi. Jolo ada dalam percutian keluarga Najib dan keluarganya. Dia ada dalam gambar bersama Najib dan juga Tarik Obaid, eksekutif kanan Petro Saudi Internasional dan putra Turki dari Arab Saudi dan Rosma Mansur, kata Akram. Akram berkata demikian dalam penghujahan dalam perbicaraan melibatkan Najib dan juga melibatkan uh, perkara Jolo. Beliau berkata demikian dalam perbicaraan melibatkan salah guna kuasa uh, melibatkan salah guna kuasa membabikan jolo dan juga pengubahan wang haram melibatkan 1MDB sebanyak 2.27 bilion ringgit Malaysia. Saudara, sebelum kita berpisah, sila tinggalkan komen anda untuk isu ini. Sejauh manakah Jolo mampu mempengaruhi Najib dan adakah Jolo akan dapat ditangkap dengan segera kita mengharapkan Jolo segera ditangkap dibawa pulang ke Malaysia dibicarakan secara adil dan paling penting kalau dia bersalah sumbat dia dalam penjara sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. PRK Mahkota sudah selesai. Parti Bersatu malu besar, perikatan nasional kalah teruk dengan majoriti yang cukup besar. Perkara itu cukup memalukan tetapi itu bukan yang paling parah. Perkara yang kalah itu biasa-biasa saja. Tapi yang paling parah ialah apabila Muhyiddin Yassin keterlanjuran beliau melafazkan satu perkara dalam kempen pilihan raya mahkota. Baru beberapa hari kempen PRK Mahkota selesai, barulah kita sedari, barulah pengulas politik, pemerhati politik dan juga peminat-peminat politik Malaysia yang tegar sedar satu perkara. Bukan kekalahan PRK Mahkota yang teruk, tapi yang teruk ialah pengakuan Muhyiddin dalam satu kempen di PRK Mahkota. Muhyiddin secara tidak sengaja atau mungkin tak tahu dia terlafaz cakap terlepas cakap mengaku secara terang-terangan dalam kempen itu bahawa memang benar tak sesen pun masuk dalam poket beliau dalam kempen itu dia mengaku Adakah pengakuan ini akan menyebabkan Muhyiddin boleh masuk penjara atau menjadi bukti nyata bahawa berlaku salah guna kuasa dan salah takbir keuangan pada waktu dia menjadi Perdana Menteri? Dalam kempen itu, saya yakin anda sudah pun menonton ucapan Muhyiddin yang tular itu. Dia mengaku bahawa tiada sesen pun duit masuk dalam poket beliau ketika dia jadi perdana menteri tapi dia mengaku ada masuk dalam akaun parti menjadi pertanyaan ialah kenapa ada duit masuk akaun parti bukankah itu satu tindakan yang boleh dianggap menyalahgunakan kuasa menyeleweng kuasa dan mengubah wang menjadi haram wang itu dari mana itu persoalannya. Persoalan yang paling besar dikorek dari mana duit yang masuk dalam akaun parti itu. Bukankah perkara itu sudah dianggap sebagai satu tindakan yang menyeleweng dan menyalahguna kuasa? Sedangkan dalam kes 1 MDB sendiri, Najib Tun Razak tidak pernah mengaku. Sehingga kini dia tidak pernah mengaku ada masuk dalam duit dalam akaun parti tapi berjaya juga dipenjarakan. Apakan pula Muhyiddin yang tiba-tiba tak tahulah mungkin dia hilang akalkah dan nak menang sangat nak menutup kesalahankah. Dia terlafazlah pula cakap bahawa memang ada masuk dalam akaun parti itu. Berapa jumlahnya sudah pun diberitahu dalam siasatan SPRM bernilai ratusan juta dan juga akaun Parti Bersatu yang kita tahu telah dibekukan. Nah, ini satu kesilapan yang parah dilakukan oleh Muhyiddin dan pastinya pengakuan tersebut secara tidak langsung membuatkan perbicaraan Muhyiddin menjadi lebih rumit. Tak tahulah macam mana peguam akan selesaikan perkara itu. Adakah peguam-peguam Muhyiddin tidak menjadi menye, menyedari perkara ini ataupun mereka sudah mula. Jadi panik dan mula mencari cara untuk menutup spin semula ayat Muhyiddin itu. Dan ada satu perkara lagi yang telah diulas oleh para pengulas politik semua. Mereka bertanya, akaun parti yang menerima uang itu, siapa pemegang taruh di dalam parti itu? Siapa yang boleh mengurus uang parti itu? Siapa? Siapa yang boleh keluarkan mencairkan uang dalam akaun parti itu? Pastinya yang boleh biasanya yang kita ketahui, biasanya yang boleh mengurus dan mencairkan uang dalam parti dalam akaun parti itu tidak lain tidak, buke, bu, uh, tidak bukan ialah kepimpinan tertinggi dalam sebuah organisasi termasuk parti. Jadi kita tahu Presiden Parti Bersatu ialah Muhyiddin. Tentulah dia satu orang atau salah seorang daripada taruh pemegang taruh dalam parti itu yang boleh mengeluarkan uang, boleh mencairkan uang dalam akaun parti itu. Jadi memang benar tiada masuk dalam akaun Muhyiddin, tiada masuk dalam poket Muhyiddin, tapi masuk dalam akaun parti yang ketuanya Muhyiddin. ...yang salah seorang boleh mencairkan uang itu... ...ataupun boleh mengeluarkan uang itu... ...ialah Muhyiddin Yassin. Jadi siapa yang berkuasa? Dia juga lah kan tak masuk dalam akaun peribadi... ...tak masuk dalam poket peribadi... ...tapi masuk dalam akaun parti. Ha, yang itu yang mungkin. Tidak disedari kesilapan besar oleh Muhyiddin Yassin. Antara penerangan Ahmad Mursi di dalam uh, Harapan Deli... Di kempen PRK Mahkota, Muhyiddin kata dia dituduh rasuah dan salah guna kuasa. Tapi katanya, mana saya terima? Walahi satu sen pun tak masuk poket saya. Dia masuk pada parti, kata Muhyiddin. Untung jadi Perdana Menteri terbuka atap. Buat projek janawi bawah, tanpa kelulusan parlimen selepas istihar darurat, boleh runding terus berapa persen masuk ke akaun parti. Runding hal MOU katanya tak ada faedah. Runding projek ni faedahnya banyak. Tak perlu tender terbuka. Harga projek boleh mark up untuk tampung sumbangan ke akaun parti. Rajijidin pu, pu, pula puji dalam AJM Bersatu betapa murninya hati Muhyiddin. Turut ajarnya untuk tak guna akaun peribadi. Sebab itu, walaupun Mohidin bermati-matian minta disambung kontrak Wan Bestarinet yang gagal, dengan yakin dia kata tak ambil sesen, dia ada kesedaran yang tinggi. Mungkin pemimpin bersatu diasuh guna kaedah lain seperti akaun menantu atau akaun bini dan lain-lain. Ilmu ini tak sempat diajar kepada Wan Saiful yang masih mentah dalam politik dan golojoh guna akaun peribadi... Hingga kini didakwa Peranan PAS dalam hal ini ialah Keluarkan dalil halal Itu gunanya ulama PAS Yang Muhyiddin anggap Parti ajaran sesat sebelum ini Anwar Musa sebelum ini pula Mengakui Berpuluh juta Muhyiddin uh, Bagi di PRN Sabah Dari mana agaknya datang Uang yang begitu banyak Begitu mudah itu Ini rahsia Kenapa Muhyiddin kekal sebagai calon Perdana Menteri tepi dan bukannya Haji Hadi walhal PAS ada jentera jauh lebih ramai kerana dana PAS juga bergantung kepada bersatu. Sebelum ini kali pertama dalam sejarah kita dapat tengok kempen mewah luar biasa Perikatan Nasional PAS iaitu dalam PRU 15. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda.